boleh dia sedang sampai macam ni ni tu. Mana ada mobil tu, dia kat beli game dalam store dia sendiri. Kalau mau dia mahu ada gelombang tu, dia boleh cari. Bukan dia sudah ada. Ikan Tekken 3 download for Android dan untuk nanti klik cari. Cheese sudah tu mahu dia di kalau interface lost tu. Mana dia virus tu ni, ni apa tu mahu game tu kan? Download latest tu, apa kan untuk dia? Download kicce sana, okay. Ini ada download open deh, download aja. Okay. Ini ada download open deh, pun download open deh. Ini install dia sendiri juga, no? Install dia sendiri ada. Ini coba cuci, okay. Ini ada yang install dia sana. Ini coba cuci peralatan virus silka ni yang itu, kerja ni open deh. ओपन चीज़ ये रखो रखो चेक करना ओपन चीज़ से तो एक कांडे की ओके तो ये देख ये चीज़ ये मैंने लॉस किया है तो थैंक यू विनर कलेक्शन दिया और तो ना प्रबंधन वाली किसी चीज़ वाली वीडियोस को सीखना करा सब्सक्राइब किस पांडे